Hello everyone, good day to you. Saya baru attend ini satu seminar dengan Encik Mi, itu program Triple H, Hari-Hari Honeymoon. Dan Encik Mi kat sini, program ni dia banyak review, itu the true story, yang kes-kes benar, yang you boleh belajar banyak daripada Encik Mi. So, see you out in next seminar. See you soon. Isu dia kalau dia kencing ke, kalau dia kencing ke.